Target SPM. InsyaAllah 11 ya. Amin. Okey, target saya semua nak 11. Tapi berdasarkan usul-usul celalah saya ni mungkin 9 cukup insyaAllah. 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 Dah lah lah. Okey, okay, terima kasih. Eh, cerita ni. 3 2 1. Rahsia kejayaan. Rahsia kejayaan. Ya. Jangan lah tu. Apa yang penting dia ni. Dasarnya akhlak yang mulia kan. Kalau pandai pun kan, tapi poyo kita kalau nak apa anak tolong orang kan. Jadi akhlak penting ah, walaupun kau tak pandai tapi akhlak baik kan. Betul Ustaz. Yes. Feeling so cold. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okey, apa target anda untuk SPM tahun ni? 11. Ye. Macam mana nak 11 A+ tu? Macam tu. Okey, macam tu. Kongsilah sikit rahsia tips-tips kejayaan. Yang penting redha ibu bapa. Redha apa? Hubungan. Hubungan apa? Hubungan dengan apa? Hubungan. Dia pergi tuition tak? Tak. Tak pergi. Tak selama. Tak selama. Satu ni kita pas. Okey. Terima kasih. Okey, insyaAllah. Apa rahsia kejayaan? Rahsia. Teman lalu ya, teman lalu ya. Rahsia. Tak ada rahsia, just belajar macam tu je. Eh, teman lalu. Ikut apa yang cikgu cakap. Apa rahsia kejayaan? Rahsia. Teman lalu ya, teman lalu. Rahsia. Tak ada rahsia, just belajar macam tu je. Eh, teman lalu. Ikut apa yang cikgu cakap. Apa yang cikgu suruh tu. Buat je lah. Buat latihan banyak. Setiap malam tu jangan sampai dia buat malam. Dia ada masa-masa yang tertentu. Lepas tu bangun awal pagi. Pastikan baca buku yang berfaedah. Jangan selalu buka internet. Jangan selalu WhatsApp, WeChat. Itu rahsia kejayaan. Sebenarnya tak ada rahsia pun. Yang penting kita belajar sungguh-sungguh dan sama cikgu. Dan yang penting hidup ni Zan. Yang penting kita sentiasa bantu sembahkan setiap kawan. Aduh. Sebenarnya mengganggu gak. Tapi kalau kita pandai bagi masa. Apa kau kacau Rizal? Kita boleh lah. Hidup abang aku dapat. Sebaiknya. Tagi abang tahun ni berapa? Tagi abang. Rizal sir. Okay, malam saya belajar. Saya belajar start daripada pukul 8. Kalau banyak kerja saya buat sampai pukul 12. Kalau sikit saya buat sampai pukul 10. Tapi yang penting belajar pukul 8 tu. Okey, tu je rasa saya. Okey, terima kasih. Haris membagikan masa untuk belajar. Tengoklah macam mana. Tengok keadaan. Petang macam aku cakap lah. Petang main, beradai. Kalau pagi ke belajar. Tu je. Sifat jumpa. Tu je. Okey, terima kasih. Okey, apa rahsia kejayaan nak menghadapi SPM ni? Pertama usaha, doa. Yang paling penting berkat doa guru-guru tu dengan ibu bapa lah paling penting untuk SPM insya-Allah.
Okay, target. Target mesti ya sebab eh. Sebab plus lah target ni mesti kan. Subjek apa yang best? Sejarah. Okay. Okay kau, okay. Aku rekod. Naim, macam mana cara Naim untuk belajar kat sekolah ni? Strategi Naim untuk menghadapi SPM? Tak ada cara lah. Sedang-sedang, sekolah orang yang tu. Tips saya, apa, ulang kaji balik lah. Apa yang kita belajar, apa, apa, bagikan lah. Tanggungjawab tu dengan pelajaran. Saya kaji waktu subuh, waktu yang waktu yang sunyi lah. Itu je. Lepas tu, saya sebab baikkan orang, jangan sikit dia orang. Betul. Sebab what you give, you get back. First kali, buat hormat cikgu. Lepas tu, malam bangun, buat tahajud. Ya, betul. Lepas tu, first kali lah. Okey, nanti je. Okey. Alah, tentulah. Lagi-lagi, dua asrama kan. Kami buat last tadi tu bersama kawan-kawan. Sesuai sekitar masa, dah faham. Okay, target korang untuk SPM? InsyaAllah, saya plus. Okay. Saya plus lah. Doakan kami semoga dipermudahkan untuk jawab masa trial nanti sebenar dan dapat mencapai target kami. Okay, insyaAllah. Kamsah, betul. Bye. Soalan lain. Kau belajar jana, Bip. Kau belajar jana, Bip. Macam mana Bip cakap, Bip? Macam mana Habib nak menghadapi SPM ni? Sudah tentu lah, kena belajar betul sungguh kan. Ada orang tuition macam Isman buat latihan, latih to be. Berkuah kita dengan Allah, jangan lupa puasa. Kalau kita terlampau struggle, nanti kalau kita tak dapat keputusan yang baik, kita akan rasa diri. Tapi janganlah sampai tak belajar kan. Carry on, give me all the strength I need to carry on. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you.